Atau tumpuk. Okey, tuan-tuan tengok lah. Disebabkan dia kurang sihat, nampak ni, loin dia kecil. Hmm. Belakang ni ada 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 apa? Tulang. Ada tulang, tuan-tuan pegang. Pegang. Ini ada tulang. Mata ni naik. Ada isi penuh. Okey. Rawatan lagi satu yang paling bagus. Rabbit now. Okey, rabbit now ni. Kita Ah, cik dah suka. Tuan-tuan nampak? Dia bila dia kurang sihat, mata dia pun tak shine. Ha, mata dia pun tak shine. Ya. Mata dia tak kilat elok. Tak bersinar. Tak bersinar. Okey, insyaAllah. Kita tengok perkembangan awak lepas ni ya. Boleh? Okey, jom. Simpan.